Okay, so solving problems, cikgu ulang balik adalah you want to find the value of x. Okay, so dalam soalan saya kata dia ada bagi clue, sekiranya value ni there is no s, so value only. So maksudnya ada satu je nilai x. If there is an s kat belakang, values. So jadi dia ada lebih daripada satu nilai x. Tetapi kalau bentuk dia macam ni, dalam kurungan s, so it can be 1 or 2 or 3 or more lah. Okay, so tengok berjaga-jaga. Okay, so when you find the value of x dalam equation index macam ni, so first things first, kamu kena simplify base. Make sure semua base kita dalam bentuk yang termudah. The simplest one. So 9, kita change into 3 to the power of 2. And then since kita punya index kat sini ada tambah tolak, the plus minus So plus minus, kamu kena letak bracket untuk x plus 5. So bila letak bracket, when you want to expand, kita nak eliminate bracket, so kita kena expand 1 by 1. So dia akan jadi 2x plus 10. Okay, sekarang semua base saya adalah sama. So I can use my index law yang pertama dan yang kedua to simplify. So jadi kita buat yang the first two first. So ini adalah ada tambah tolak, so make sure dia dalam bracket. So x plus 2x plus 10, and then di divide kita tolak. And then next step, kita kena make sure all terms have the same base. So kat sini ada 1. 1 is not the same base as 3. Jadi kita tukar 1 ni kepada base 3, index 0. So sekarang dua-dua ada base 3. And then kena make sure sebelah kanan ada 1 term, sebelah kiri pun ada 1 term sahaja. Barulah kita boleh kata index tu will be the equation. So kita ambil index, bawa turun. Okay. So kita ambil sahaja index. So 3x plus 6 equal to 0. Kita buat linear equation. Susun. So jadilah x equals to negative 2. Set. Okay. Now let's do a few more. Okay, calculate the possible values. Okay, sekarang dia ada more than one value of x. Okay, so kita buat turun. You see, ni adalah to the power of x square. Okay, times 3 to the power of 2x equals to 3 to the power of 15. Okay. Step pertama, settle sebab semua base 3. Step kedua, which is make sure all terms have the same base. So done. Okay, cuma kita boleh simplify kan ni because it's the same base and then you multiply. So it becomes 3x to the power of 2 plus 2x equals to 3 to the power of 15. So jadi sekarang both sides ada satu term sahaja. Barulah kita ambil index tu menjadi equation. Okay. So now, bila kamu dapat macam ni di mana the highest index ataupun the highest power is 2. So ini adalah sebenarnya quadratic equation. Okay. Sekejap saya kena check dulu. Kamu punya quadratic equation, tapi kamu belajar ke? Macam kamu tak belajar quadratic equation kan? Sekejap saya confirmkan dulu.
Kalau tidak nanti lain jadinya. Okay. So maksudnya boleh. Alright, kamu belajar. Okay. So quadratic equation. Can't remember when you thought about this. Okay. Apa-apa pun dalam quadratic equation, sebelah kiri ni kena make sure dia equals to 0. Jadi, ni kena tolak 15. So, jadi dia akan jadi x square plus 2x minus 15 equals to 0. So, di sini kamu kena buat factorization, cross multiplication. Kalau kamu ingatlah. Okay, factorization, cross multiplication. Kamu belajar dalam form 2. So, x square minus 15. So, buat ni kotak 2x. So, x times x. X times x square. And then 15. Kita punya factors of 15 adalah 1 times 15. 3 times 5. Okay. Jadi kalau kita tengok kat sini adalah 2x. So likelihood yang tinggi adalah 3 dengan 5. So we put 3 times 5. 15. And then cross. X times 3, 3x. X times 5, 5x. Jadi untuk dapat 2x, mesti 5x tolak 3x. So this is negative. So jadi sebelah sini pun negatif. Bawah akan jadi positif. So dia akan jadi x minus 3. X plus 5 equals to 0. Okay, dah jadi macam ni. We separate into 2. So x minus 3 equals to 0. So x plus 5 equals to 0. So x is equals to 3 and x is equals to negative 5. Okay. So ini adalah sekiranya my index. Okay. Case ini adalah bila index saya ada power tertinggi dia adalah 2. You see here x to the power of 2. This is the highest one. Ini x to the power of 1. Okay. So bila jadi macam tu, you have to make sure sebelah kanan ni dia equal to 0. And then kita buat factorization, cross multiplication. And then kita akan pecahkan ni. X minus 3 akan jadi 1. X plus 5 jadi 1. So jadilah 2 nilai x. Okay. Ada soalan tak? Boleh angkat tangan je bila ada soalan, angkat tangan. Dan lepas saya mengajar tu nanti saya akan tanyalah soalan kamu. Okay. Ni last satu lagi bentuk soalan. Ini also to find the value of x. Okay, nampak je macam ni Okay. Now, tadi soalan pertama, syajarah kamu adalah bila mana base dia kamu kena samakan. Okay. So, 3 Semua tengok soalan nombor 3. 3, okay. 27. Base 3 boleh, 4 tak boleh. Dan kalau kamu tengok X saya adalah base.
Soalan nombor 1 dan 2, X saya adalah index. My X is index. Kat sini. Okay, X saya index. Tapi soalan nombor 3, X adalah base. Okay, kalau bentuk macam ni, buat macam biasa. Make sure sebelah kiri semua nombor, sebelah kanan semua yang ada X. Okay, so saya susun. Sekarang saya ada denominator 4. So, I multiply by 4. Okay. So, dia akan jadi 3 times 4. X to the power of 2 over 3. So, sebelah kanan dia akan simplify. So, equals to 77. X to the power of negative 4 over 3. So, jadi macam itulah. Alright, kemudian I divide by 27. Sebab kita nak potong I don't want ada nombor sebelah kanan. So dia akan jadi 12 over 27. X to the power of 2 over 3 equals to X to the power of negative 4 over 3. So ini saya boleh simplify. Becomes 4 and 9. Okay, tulis lah. Okay, so sebelah kiri saya tak nak ada X. So gunakan konsep yang sama. Kita divide dengan nombornya. Okay, so sebelah kanan pun sama. Jangan ingat benda ni tidak boleh dilakukan boleh. So I can simplify. So dia akan jadi 4 over 9. Sebelah kanan adalah X. Negative 4 over 3 divide X to the power of 2 over 3. So ni boleh guna law of indices. Okay. Sebab base dia sama X. Jadi dia akan jadi X negative 4 over 3 minus 2 over 3. So jadi X negative 6 over 3. So it becomes X to the power of a negative 2. Panjang pula je. Okay. So jadi 4 over 9 adalah sama dengan X to the power of negative 2. So power negatif tukarkan dia kepada positif. So jadi 4 over 9 equals to 1 over X to the power of 2. Okay. So dapat macam ni. Ikutlah. Kamu nak buat cross multiply. Ada orang suka buat macam tu. Ada cikgu ajar macam tu. Okay. Tapi saya tak suka benda ni. Ikutlah. Kalau kamu dah mahir, boleh teruskan. Saya kalau nampak macam ni, saya kata kat dia, tukar je kedudukan. Apa yang denominator, semua denominator, bawa dia ke atas, numerator bawa dia ke bawah. Jadi terbalikkan je. 9/4 sama dengan X square over 1. Sip. So jadi X square adalah sama dengan 9/4. So X, you just have to square root. So square root dia akan jadi 3 over 2. Okay, boleh ke? Saya rasa bawah tu tak ada masalah. Saya rasa kat atas ni.
Tapi I'm not sure the kelas Kawa, Miss Ivy ajar macam mana. Tapi this is what I've been teaching Ibn Sina lah, macam mana nak simplify. So first adalah, sekiranya kamu nampak denominator, maksudnya ada fraction. Dan ni ada benda kat bawah. Jadi first things first, mesti darab semua sekali dengan benda yang kat bawah tu. So bila saya masukkan semua tu, maksudnya each term. Ini ada satu term, ini ada satu term. Okay, so 4 akan darabkan dengan term ni. So dibawa sini. Bila 4 darabkan dengan term ni, dia akan cancel out. So sebab tu dia tak ada 4 dah. Kemudian ni jadi 12. Kemudian saya tak nak 27 kat sini. So this is what I teach Ibn Sina. Bila tak nak 27, there is no term pindah-pindah. Benda yang kita kena buat adalah kita eliminate. Kita cancel. So bila eliminate 27, saya kena bahagikan 27. So sebelah kanan, sebelah kiri pun kena buat benda sama. So eliminate, jadilah begitu. And then kita simplify, so becomes this. Okay, kalau contohlah cikgu kamu, cikgu matematik ajar pasal pindah-pindah kan. So bila kamu nampak macam ni, kamu tak terfikir pun untuk pindah tau. Okay, jadi nak eliminate ni seperti biasa, kamu bahagi saja dengan benda yang sama. So sebelah kanan pun benda yang sama. So dia jadi macam ni. So this is everything down here. Kita guna law of indices sahaja. Okay. Clear? Hopefully everything is clear. Okay. So ni last lah untuk hari ni. Buat lama sangat tadi kita bincang pasal exercise tu. Okay. So tadi we find the value of x. Bila mana equation yang diberi ada satu sahaja. Now, untuk soalan macam ni, key point dia adalah perkataan simultaneous equation. Ataupun kamu nampak dekat dalam soalan tu ada dua equation. Ada satu, ada dua. So bila ada dua equation, maksudnya kamu kena buat simultaneous equation. So simultaneous ni kamu dah belajar perkataan dua. Jangan buat-buat dono. So ada dua jenis simultaneous. Satu adalah substitution. Satu lagi elimination. Kalau tak ingat, tolong buka balik buku ya. Alright. So bila dapat simultaneous equation dalam indices, perkara pertama kamu kena buat adalah yang kita buat pada soalan nombor 1. Saya kena make sure MN, saya punya all algebra tu, dia mesti tukar jadi base, bukan index. So first things first, kita akan tukar base kepada yang letuk lebih mudah. So ambil je satu-satu, separate dengan dia. Kita akan buat separately. So 5 2m times 5 to the power of n equals to 5 to the power of 8. And then 5 2m plus n equals to 5 to the power of 8. So base dah sama. Jadi 2m plus n equals to 8. So ni equation satu saya. Okay. And then kedua, kalau kamu tengok, 2 ni ada kat bawah. Tak boleh. Dia mesti berada di atas. 2 to the power of m times 2 to the power of negative n. Kita boleh bawa dia naik atas. So 2 to the power of 1. So 2m plus negative n equals to 2 to the power of 1. So m minus n equals to 2 to the power of 1. Okay. Base dah sama. Jadi m minus n equals to 1. Okay, this is my second equation.
Okay. Barulah kita akan buat. Okay. 2m plus n equals to 8. And then m minus n equals to 1. Simultaneous mesti ada 2 equation. So dekat sini, I personally want to do using elimination method. Okay, kerana saya nampak n dan n kat sini. So eliminate, I just plus. So 2m plus m jadi 3m. N plus negative n, so jadi n minus n akan jadi 0. So equals to 8 plus 1, so becomes 9. So 3m equals to 9. So and then kita divide by 3, divide by 3. So m becomes 3. Tak habis lagi. And then I take equation ni. So m minus n equals to 1. Tak kisahlah kan atas atau bawah. The first equation or the second equation, any equation. Cuma equation yang kedua tu lebih senang. So substitute masuk. 3 minus n equals to 1. Minus 3 minus 3. So negative n equals to negative 2. Divide by negative 1, divide negative 1. So n equals to 2. Okay, selesai. So my values of m is 3, n is equals to 2. Okay, so benda yang baru hanyalah di atas ni je. Which I've taught you just now lah. Okay, benda kat atas ni. Bawah ni semua benda lama. Okay, so elimination. Tolong siapa tak ingat substitution, tolong tengok balik. Substitution method. Okay. So, ni teacher tak terangkan dulu lah. Okay. So, itulah simultaneous. I give you only one question. Supaya dia simple je benda yang sama kita ulang.